dah record dah. Yeah. Oh, oh ya ke? Okey. Tahun ni dah ada tema hari raya tak baju? Tahun ni tak ada tema. Tak ada tema. Hmm, tak ada tema. Pakai ikut suka. Oh ya. Warna caca marba. Jadi warna pilihan Fidah? Rasanya biru. Oh, biru. Hmm. Cantik lah tu, sejuk lah. InsyaAllah. Oh, sama lah kita. Oh, ya. Saya pun biru juga. Kak Liza? Orange. Kak Liza tahun ni kena pakai orange. Tapi sampai sekarang, cari baju orange tak jumpa-jumpa lagi. Tak tahu lah akan muncul ke tak baju tu. Tu, tu lah. Tengoklah macam mana kita try. Banyak kedai juga. Rupanya baju orange ni tak popular. Dia bukan warna yang, apa, orang... kalau kita unless kita cari kain, kita tempah tu lain lah kan. Tapi kalau cari baju siap, jubah ke, blouse ke, baju kurung memang orange bukan pilihan yang popular. Jadi tu yang susah sikit sampai sekarang belum berbaju raya. InsyaAllah. Akan jumpa juga satu hari lagi. InsyaAllah. So topik sebenarnya kita ni topik apa? Topik bawang ke? Topik baju raya. Tak boleh lah. Puasa-puasa tak boleh lah. Kena kurang kan? Bukan puasa-puasa je. Mulai hari ni, bawang tu memang kena kurangkan kan sebab macam pagi tadi kita dah belajar istiqamah tentang jadi kita cubalah sebaik mungkin istiqamah membawang-bawang tu tak mau kita kena pesan pada diri kita kan jangan kita cepat macam orang sekarang kata jangan cepat melatah apa terjadi pun kita boleh ulas lagi pasal istiqamah. Kita kena sentiasa istiqamah. Bila kita buat silap je, kita sentiasa minta ampun kepada Allah. Selalu cakap astagfirullahalazim, istighfar. Okay. Tapi dah. Okay.